Pour la pique, on a mal aller pour la pique. Ramadi kita dogen kita di sini pakai ya hanmu Ramadi ya kita di mana mana kita Doang na pinjok tao. Mande kong jok. Derang doang boss lang. Sekatang kakaknya mo. Daya curah biola itu buat kita nak kau kalau nabe kalau sapa ayam ikut birang gua. Jarang dia suka pas minggu pengja burung bodoh itu nonton kau kalau pasal ni pun jarangan ibanya kalau sapa ayam nak kau kuat. Kau ikut birang gua. Baju tuak beri di satu na, satu na. Please, maka, wong no. Nokre kabi nukatai wa, nokre kabi. Baru nak anak le. Soni nak ada tu dia nak kan. Gram. Wah gram. Sudah down kan soni nak ada jo. Sangin kaca. Cibakte no pre tian, no pre, kabel cibakte. Ini kami rona nak play. Baluan nang ah. Mereka. Jangan nam jangan nam. Adik siapa dia yang nak video?